Yo, what's up guys? Pierre Andre is back. Assalamualaikum uh, dan salam sejahtera kepada korang yang menonton channel Pierre Andre Vlog. Yes, kita kembali lagi guys. Apa khabar korang? Adakah korang akan dah sihat? Kalau sihat, Alhamdulillah syukur kepada Allah atas nikmat kesihatan yang Allah berikan, berikan, berikan kepada kita semua guys. Syukur Alhamdulillah. Terima kasih ya Allah, Tuhan kami. Okay guys, uh, last video aku dah cakap tentang sebuah filem di mana uh, filem arahan aku yang aku menggunakan pelakon dia 100%, 100% solid semua lelaki. Yeah. Uh, semua lelaki, tidak ada perempuan pun dalam filem ni. Uh, ah yeah. filem yang dimaksudkan ialah filem Ustaz Mun Tungguk Kudatang dan ada orang cakap ini adalah filem uh, dakwah komedi, komedi dakwah lah. Aku tak tahu lah term-term ni tapi kalau kita tengok genre dia adalah genre komedi. Uh, tapi sebenarnya apa yang aku nak sampaikan ada lebih kepada lebih kepada uh, untuk nak mendakwah kepada uh, sesama kita berkenaan tentang betapa indahnya agama kita ni guys, agama Islam, betapa hebatnya agama yang kita anuti ni guys. so kita akan back kepada situ juga kepada filem ni tapi sebelum tu um, of course pasti akan ada sebab kenapa aku nak mengarah filem ini. Kenapa aku nak berkarya uh, filem yang macam ni. Dan sebelum ni memang banyaklah filem-filem yang aku buat, ada yang okay, ada yang tak okay Ini menurut pendapat aku sendirilah. Ada filem cinta, ada filem horror, ada filem komedi uh, Tapi aku masih tak dapat nak buat filem yang unsur dakwah Yang seronok untuk ditonton uh, Dan dia bermula apabila waktu aku Di uh, dalam industri ni uh, Dia terlibat dalam industri ni memang kau tidak akan ada time lah uh, Maksud dia memang kalau dah sibuk tu sibuk sangat uh, Tambah pula kalau orang ni dia pulun Sat, dua tiga job kan Memang Balik dia Waktu dia kat rumah tu Balik untuk tidur je Dan aku pun pernah alami juga ni uh, Waktu aku mula Berlakon Bila dapat start Berlakon filem Dah jadi hero semua uh, Pernah juga aku ambil Sampai dua job filem Dan memanglah Ternyata Kau tak akan ada waktu Untuk diri kau lah Apatah lagi kau nak Beribadat sepenuhnya Ini satu benda yang aku nak share uh, Pengalaman jadi selebriti ni guys yang orang kena faham so waktu tu aku shoot filem Gulang Gincu dan juga filem My Man Cinta kau bayangkan 3 hari straight dekat 4 hari jugalah siang di set uh, My Man Cinta malam di set Gulang Gincu kebetulan diorang uh, uh, scene aku uh, di uh, filem Gulang Gincu tu memang dia shoot semua malam so 3 hari tu tu tak silap aku siang semua dekat set uh, filem My Man Cinta Memang aku tak balik rumah guys. Kalau balik pun sekejap aja. Ha. Kau bayangkan tak cukup rest tak cukup tidur dan hari ketiga tu aku ada terlibat dengan uh, kemalangan. Lah. Tapi kemalangan kecil je lah. Ha. Sebab aku dah sampai tahap aku jadi dia dah tak ngantuk tapi kau jadi bodoh, kau jadi bela, kau jadi macam Kau buat apa ni ah? Ha? Yang ada jadi bela guys. So ini sesuatu yang memang aku tak suggest lah siapa-siapa pelakon yang mana kalau dia profesional yang kerja dia kalau ambil satu fokus satu sampai habis. Ha. sebabnya kalau kau ambil dua tiga job Memang kau tak boleh fokus Tak boleh fokus dengan watak kau Dan kau tak boleh fokus tentang kesihatan kau ha. Ini yang penting sebab kalau tak sihat Memang tak boleh shoot lah. Ha. Ha. So Bila waktu macam tu Aku rasa macam hidup aku ni macam tak ada meaning ah, tak ada tak ada makna tau. Hidup aku sekadar untuk apa sebenarnya ni? so dia mula dengan persoalan yang timbul lah dalam diri aku. So bila timbul persoalan diri aku uh, time tu aku seronok tengok orang tablik ke, guys. Aku tengok dia orang ni macam sempoi je, So kebetulan bapak aku ada seorang kawan tablik. So bapak aku kenalkan dia. Ha, dengan dengan brother ni dia ceritalah kat aku sampailah aku tertarik hati dan aku pun keluar pernah lah keluar 2 3 uh, uh, hari ya. Uh. Tiga hari banyak kali lah aku keluar. Tiga hari tu dah belas-belas kali jugalah. Uh, Senang guys. Siapa yang tak pernah keluar tablik, try lah guys. Try. Memang tak tahu. One thing kan, benda tablik ni pada dulu kita tak tahu kenapa takut sangat jumpa dia orang. Sebenarnya, uh, dalam diri tu, kita tak tahu apa benda yang buat kita takut dengan orang tablik Dia bukan minta duit kita pun Dia cuma ajak kita pergi masjid, solat sama-sama ha, kalau, kalau nak balik, balik lah Tapi kalau kau seronok, no, ikutlah dia orang ha, Simple je So, aku pernah tanya apa je yang aku perlu buat kalau nak orang tablik Dia cakap tablik ni bukan persatuan Tablik ni, dia uh, Satu sifat Rasulullah ha, Sifat yang menyampaikan Dan dia orang ni memang Kalau keluar dengan orang tablik ni Dia Cerita dia orang kau takkan dengar cerita dunia Hanya cerita tentang kebesaran Allah aja guys oh, so, Tentu dah senang lah bila dah start kena Dah start ni tak tahu jiwa rasa tertarik je Dan ikut je dan aku rasa Allah, Allah dah bagi aku satu medium untuk aku berdakwah Tapi aku tak gunakan Iaitu medium pengarahan ni Kenapa aku tak buat Dan kat situlah bila terdetik nyati aku nak Buat filem dakwah First thing adalah aku fikir macam mana Aku nak meyakinkan producer aku Time tu producer aku David Teo lah macam mana aku nak meyakinkan David David ni David kau tahu lah David tu bukan orang Islam Tapi uh, Sebenarnya Jiwa dia dekat macam orang Islam tu guys Cuma dia bukan Islam saja. So aku selalu uh, Doa supaya Allah bagi Pintu hidayah dekat dia ni dia of course lah orang orang nak keluar duit dia takut lah filem dakwah ni boleh jual ke tak boleh jual kan so first thing aku kena meyakinkan kat uh, bos aku time tu David tu macam mana aku nak buat filem dakwah Uh, so alhamdulillah time tu memang time tu memang time Ustaz Azzaidul tengah top ah lah. uh, mana-mana pun kalau ceramah Ustaz Azzaidrul aku pun salah seorang peminat dia juga selalu dengar dia punya ceramah-ceramah uh, memang kelakar guys so kebetulan memang time tu memang time zaman Ustaz Azzaidrul memang famous gila so aku pun why don't aku buat satu cerita uh, di mana cerita tentang dua orang sahabat yang Jiwa dia lost, jiwa dia sunyi, dia mencari Keredon, uh, keredon Allah uh, Nak mencari maklumat hidup sebenar uh, So, di dalam dua, cita, dua dua manusia ni lah uh, Kalau kau, siapa dah tengok tau lah. uh, Itu uh, Kumpulan syiru kan uh, Ajak dengan Syarul uh, So, diorang ni uh, Tertarik dengan uh, Ceramah Ustaz Azaid Sehingga membawakan diorang nak pergi Berjumpa sendiri dan menonton Secara live Uh, ceramah Ustaz Azaidros. Ha, so aku fikir macam eh I think this is a good idea. So why don't aku buat dia jadi satu konteks uh, uh filem yang boleh menterjemahkan ada komedi dan ada dakwah yang boleh disampaikan. So kat situlah aku mainkan peranan pengalaman aku yang aku pernah keluar di dalam uh, dunia tablik ni uh, keluar bersama dia orang macam mana pengalaman-pengalaman yang aku pernah lalui tu memang kelakar guys antara pengalaman yang aku sampai sekarang aku tak boleh lupa guys Aku pergi buat gas tau Pergi ketuk rumah orang Pintu orang, orang Ajak pergi uh, uh, Masjid kan Untuk solat sama-sama uh, Ada Aku yakin Memang Kebanyakan dia orang kenal aku Tapi bila nampak orang tablik Jadi tak kenal lah guys Dia jadi macam Macam tak nak Tak nak Tak nak bercakap Tak nak apa dia Jadi takut tau lah guys So ini memang satu pengalaman yang lucu lah uh, Lucu yang mengenangkan Sebenarnya kita manusia ni betapa mudahnya kita dilalaikan dan betapa mudahnya syaitan membisik hati kita untuk supaya kita takut dengan fitrah kita itu kembali ke jalan yang benar. Ha so dekat uh, situlah aku bermain pengalaman-pengalaman uh, yang ada dalam uh, di mana aku keluar tabligh tu aku insert aku masukkan dalam cerita Ustaz Munir aku datang dan aku nak cabar diri aku, aku nak buat filem ni tidak ada langsung perempuan melainkan nama Nora Denis saja. So kalau siapa yang dah tengok scene di mana uh, scene Norma Dennis tu uh, Dia orang tahulah itu sajalah lakonan Norma Dennis yang tak ada pun dia Hanya nama dia saja guys uh, Alhamdulillah uh, bos aku David dia setuju Memandangkan aku pandai bermain uh, trick Ustaz Azhar ni uh. So ini adalah main point aku untuk nak promote filem ni main key lah uh. kita guna seorang ulama Uh, yang memang time tu memang semua orang tengah syok dan suka dengar dia punya ceramah kan uh, Ini adalah key-key dia lah uh, Walaupun dalam filem ni Penampilan Ustaz Azhar tak banyak pun Sikit aja Dan aku pun tak dapat proper shooting dengan Ustaz Azhar Hanya sekadar pergi tempat dia punya ceramah Dan ada satu scene pun jumpa-jumpa macam tu je So itu satu benda aku rasa masih uh, Kekurangan yang aku Kalau boleh dapat buat lebih baik tu lebih cantik lah Tapi... Susah nak dapat time Ustaz Azhar. Dia memang sibuk. So, Alhamdulillah, uh, David setuju dan berlakulah uh, proses penggambaran ni. Dan inilah satu penggambaran filem yang aku tidak akan lupa guys. Di mana, basic dia, dia punya fundamental dia ni dah kukuh. Di setiap kru aku, baik daripada cameraman sehingga pelakon. Kita orang solid di set. Uh, Sentiasa se uh, berjemaah solat jemaah sama-sama guys. So aku tak pernah lagi dapat di mana-mana produksi yang aku shoot keseronokannya macam ni. Bila time uh, break azan je semua stop, semua solat, uh, solat jemaah itu yang best dengan tim tim aku lah. So ini satu pengalaman yang aku rasa moment yang best lah. Uh, sebenarnya boleh nak berkarya. Uh, memang boleh guys. In fact ulama pun macam aku pernah cakap last video aku berjumpa sendiri dengan uh, ar-Rahim Tuan Guru Niaziz Aziz dia sendiri bagi nasihat. Boleh buat. Buat tapi buatlah berlandaskan agama kita. Buatlah berlandaskan agama Islam, buatlah uh, karya yang mengajak orang kepada kebaikan dan bercerita tentang kebesaran agama Islam supaya orang tertarik nak ikut, nak buat benda yang sama. So tak salah. Yang salahnya adalah bila kita buat drama yang seperti itulah adegan-adegan yang tak sepatutnya keluar yang kau pun tahulah kan macam drama filem perempuan itu, uh, drama perempuan itu eh yang kecoh Dua tiga hari lepas yang aku pun ada upload video tentang isu ni kan. So kat situlah proses berlakunya penggambaran filem Ustaz untuk tunggu aku datang sebuah filem yang aku rasa memang kita orang dekat set tak pernah tak ketawa sentiasa ketawa guys sebab apa satu memang memang kelakarlah perangai dua orang si budak-budak a -budak, uh, Shiro ni kemudian Shiro ni Syarul Janguk ni uh, aku kenal dia dah lama lah. sebelum dia jadi famous saya aku dah kenal lah si Syarul ni ajak aku baru-baru uh, kenal uh, waktu tu so dua orang ni memang memang tag team yang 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 mantap lah uh, so pengalaman yang yang menyeronokkan berada di set Lepas tu aku bolehlah nak memberi sedikit dakwah uh, berkenaan tentang betapa seronoknya bila kita keluar berdakwah ke jalan Allah ha. so nak memperkenalkan bukan memperkenalkan nak bagi tahu orang yang kenapa takut untuk kita nak keluar buat dakwah ha. kalau tak tahu pergi keluar dengan tablik insyaallah kau akan dapat sesuatu yang luar biasa aku sampai sekarang aku masih ingat lagi dia ada satu waktu tu aku rasa aku dah tak nak dunia lah Aku rasa macam bila keluar tablik ni aku nak ikut Aku memang nak Kata orang nak zuhud lah ha, Tapi ada rakan-rakan tablik yang dulu ingatkan aku Nasihatkan juga Hidup kena go on So maksudnya Kita kejar akhirat tidak bermakna kita meninggalkan dunia Kita kena balance bila kita balance barulah kita menjadi manusia yang bersyukur. Allah jadikan kita ni muka bumi ni memang untuk kita beribadah kepada Allah tapi apa guna Allah jadikan alam yang seber sebe, sebe luar biasa ni? Kehidupan kita ni bila kita faham bagaimana kita nak mensyukuri nikmat Allah iaitu bila kita tahu untuk membalance kita kerja akhirat tapi dunia pun kita tak tinggalkan juga. Ha. so ini sesuatu yang luar biasa guys. So Siapa yang tak tengok lagi filem Ustaz Mung Aku Datang Korang boleh tengok dekat YouTube Kau pergi cari dekat David Teo punya YouTube Ataupun Metrel Metrel lah Pergi dekat dia orang punya YouTube ah, Adalah filem kat sana Kau type Ustaz Mung Aku Datang ah, Kau cari kat situ uh, Satu pengalaman yang menyeronokkan lah uh, So that's why aku rasa sebenarnya nak berkarya ni boleh je Bukan tak boleh Kita hanya perlu mencabar diri kita Buat satu karya yang Yang kita rasa boleh kalau lah filem Ustaz Mutunggu datang tu aku boleh buat satu filem yang tidak ada seorang pun pelakon perempuan. Bukan aku nak menidakkan bakat-bakat pelakon perempuan yang ada tidak. Cuma uh, kesesuaian filem itu filem dakwah. So aku rasa lebih baik tidak perlu ada watak perempuan. Lah. Ha, sebab walaupun kalau dia berkaitan tentang uh, seorang anak dan ibu, tetap kalau di luarnya, di luar set itu bukan ibu dia yang sebenar, bukan mak dia sebenar. Jadi tetap akan ada rasa satu percanggahan lah. Ha, so aku aku stick dengan aku punya uh, plan shoot tanpa ada pelakon perempuan langsung dalam filem tu. Dan ada sebenarnya beberapa scene yang aku kecewa dia tidak dapat uh, di naik di ditunjuk lah. Bukan bukan tak dapat nak tunjuk. Ada satu scene ni aku aku kecewa sangat-sangat kecewa pasal inilah scene yang paling aku suka di mana waktu Uh, ajak uh, waktu ajak dengar hmm pencerahan seorang karkun ni iaitu tarkun ni tablig orang tablet ni bercerita tentang bagaimana asal usul solat memang scene to best gila guys bukan apa best dari segi penyampaian dia dan bila kita dengar kita rasa sayup sahaja. walaupun scene tu agak lama hampir 6 minit hanya berdialog saja tapi penyampaian tu sangat sampai dan kita faham Uh, cerita tentang asal-usul solat ni Malangnya ia telah ditarik keluar Oleh penerbit lah uh, Atas alasan apa aku pun tak tahu Aku sempat fight uh, uh, Pasal scene tu Dan aku sempat uh, Bukan bergaduh lah Tapi bersuarakan pendapat aku Dalam nada keadaan yang agak marah juga Dekat uh, Diorang yang uh, Bertanggungjawab terhadap uh, Editing ni Di mana mereka buang scene tu Aku cakap aku nak juga scene ni Uh, Mula-mula okey sampai aku cakap nak tak nak aku tetap mahukan scene ni dia ada juga dalam filem ni Kalau nak potong gaji aku pun potong lah uh, Mula-mula agree tapi bila keluar final uh, cut dia bila dia dah, dia dah print dekat um, reel kan Scene tu dipotong So aku sangat-sangat kecewa Memang aku sangat kecewa Tapi aku masih tetap bersangka baik lah uh. So ini antara pengalaman Aku shoot filem Ustaz tengah aku datang satu filem yang aku rindu nak shoot filem-filem macam ni guys. Insya-Allah kalau ada rezeki, why not kan? So kepada mereka yang berkarya kat luar sana, tak kisahlah pengarah drama, pengarah filem, so ada tanggungjawab lain yang kita perlu pikul juga. Bukan saja tanggungjawab kita terhadap karya kita, tapi kita juga ditanggungjawabkan juga untuk hal-hal yang bukan di dunia ni lagi guys. Maksud dia hal di dunia akhirat nanti so apakah kita ada buat sesuatu yang benda yang Allah suka ha, maksudnya benda dakwahlah ha, sebabnya sayang kalau seorang karyawan pengarah ke apa mereka dah ada medium ni orang akan orang menonton orang menonton maksudnya orang menonton drama menonton filem orang pasti akan menonton tapi adakah karya kita buat ni karya yang memberi kesedaran kepada manusia atau sekadar hiburan saja guys. So inilah apa yang aku cuba nak sampaikan hari ini. Kalau aku ada salah kata aku minta maaf. Tidak berniat untuk menyinggung mana-mana perasaan ini. Hanya cerita tentang pengalaman aku dalam filem Ustaz Muntung Aku Datang yang langsung tidak ada pelaku wanita. 100% dia lelaki yang hmm, filem yang aku rasa genre komedi tapi unsur ada mempunyai unsur dakwah lah. Guys, Panjang lembah aku cerita. Uh, aku harap korang tak bosan kali ni. Dan seperti biasalah aku doakan korang supaya uh, mana dah tengok pada awal sampai habis. Aku ucapkan jutaan terima kasih. Aku doakan supaya korang panjang umur, murah rezeki dan dipermudahkan segala urusan dunia dan akhirat. Sehingga kita jumpa untuk kita punya next video. Korang jaga diri baik-baik. Stay safe. Stay cool. Guys, korang memang awesome. Ciao.